hantar girl, ni hantar boy. Jadi umur 22 tu KA dah grad, balik Malaysia menganggur dalam 3 minggu, sebulan macam tu, terus masuk oil and gas. Sebab aku ni gelaran zaman belajar diorang panggil ibu, mother, sebab aku suka masak. So memang aku banyak masak untuk budak-budak junior apa semua lah. Whoever yang perlukan tempat tu untuk agama masing-masing boleh gunalah time tu. Jadi masa contoh kalau dewan tu diguna untuk sembahyang Jumaat, kita akan tukar dewan tu jadi tempat sembahyang Jumaat. So kalau ada lambang-lambang agama lain ke apa ke, dia akan tutup lah dengan kain apa semua macam ni. Every year kita akan ada siapa gelap tu? Ada orang tak apalah, never mind. Okay. Wah, tak sabar nak tahu ya? Sebelum tu klik button subscribe dan tekan simbol lonceng. Khairul Amin telah mengalami diarrhea teruk dan dipercayai dijangkiti kuman banjir. Sebelum ini, nama Khairul Amin telah menjadi sebutan apabila beliau bertukus lumus bersama timnya dalam membantu masa banjir. Shangri-La, Sheraton apa bukan. Ni hospital je ni. Okay, cukup lah ni. Besar-besar pun ramai sangat orang nanti. Asal ada balloon boy and girl, dua orang lah ni bawa tadi. Dia orang kata aku beranak kat sini. So inilah kawan-kawan, dia best friend korang lah yang akan lagi banyak bergurau semuanya. Ni hantar girl, ni hantar boy. So tahu mana satu. KA terambil probiotik, lepas ni lepas dah settle antibiotik. Kalau ambil sekarang tak jadi apa. Sebab antibiotik tengah ambil lagi sekarang. So whatever masuk semua kena tiaw dengan antibiotik nanti. Okay. Dia antibiotik ni boleh ambil, cuma yang penting kena habiskan. Okay. Jangan korang makan separuh-separuh. Walaupun dah sembuh kena habiskan. Nanti antibody korang lemah. Dia jadi resistant kepada antibiotik tu. Okay, dending sold out. KA dah tambah dah. Sekarang kita dah dekat 80k dah. We on the way to 100,000 ringgit sales for tonight. Okay, ada buat ni produk ke? InsyaAllah next year keluar lepas-lepas raya macam tu lah. Tapi dendeng pedas akan keluar dulu awal sebelum puasa nanti insyaAllah. Tapi dendeng pedas tu bukan produk ketiga lah. Kita tengok nanti macam mana. Okay, banyak pakai juitan ke banyak? Ni baju Rians RM15 aku rasa. Aku beli 40 helai, senang. KA diagnosis apa? Ni jangkitan kuman banjir. Sebabkan itulah saya jadi diarrhea yang teruk lah. Maksudnya dia jadi apa orang panggil ni, cirit-birit yang melampau lah. Cirit-birit ni jangan fikir macam mengadanya cirit-birit masuk hospital. Bukan tau, sebab ni dah masuk hari keempat dah and non-stop. Jadi kalau tak ambil treatment yang betul, kita risau dia infection kuman yang merebak satu badan lah. Sebab kalau cirit-birit ni satu hari tu normal, tak ada masalah. Tapi kalau dah 4 hari cirit-birit, something is wrong. Maknanya kita dah makan segala peci ketaang, segala arang, segala ubat, segala vitamin C kita dah ambil, tapi masih lagi cirit-birit. That means something is wrong. Itu saja. Okay. Kerja kosong tak ada, minta maaf sangat-sangat. Kita teracah pasir 200,000 malam ni. Bolehkah kita cubalah? Kita cuba. Abang Misal dah okey? Rasa macam belum lagi. Belum lagi. KA kena rotavirus ke? Bukan. 40 helai tu colour sama ke? Ya, betul. Semua warna hitam. Senang. Tak payah pening kepala. Okay. So again, siapa nak grab dendeng dengan sambal, boleh grab kat bawah. KA pin kat bawah. Kalau ada discount dengan voucher daripada TikTok Shop, please guna. And siapa belum follow account KA, please follow. Yang boleh tap like lah. And again, yang ni kita akan post stage esok. Now today dah bermulalah campaign untuk 12-12. Dah start lah campaign untuk 12-12. So yang mana nak grab ni dengan sama boleh tekan dekat back code ni kat bawah yang KAP ni lah. Kalau tak nampak bagi tahu. Kita on track untuk ke sales 100k yang pertama. Sekarang ni stok dendeng tinggal lagi 300 paket. Ada 300 paket lagi untuk round yang ni lah. Gawasun KA, terima kasih. Kilang baru KA buka next year ke? Kilang tu sebenarnya dah ada, cuma tak
tak run the purpose lagi. Maksudnya kita just ambil dulu tapi tak buat apa-apa lagi. So kita nak, Abang Misal kat hospital, ya ke? Bukan dia tak warded ke? Dia warded ke? Tolong confirm kan Abang Misal warded ke? KA rehat nanti doktor marah. Tak apa, doktor dah balik dah. Doktor datang esok pula. Tak tahulah kalau doktor tengah tengok live. Tadi kan saya jumpa doktor pakar kan. Lepas tu doktor tu kata, saya dapat laporan yang KA masuk kat sini. Sebelum tanya saya dah tahu dah KA sakit apa sebenarnya. Dia dah boleh expect dah aku sakit apa kan, sebab balik banjir semua apa semua. Lepas tu worded semua betul lah, tekaan doktor tu memang betul lah. Jangkitan kuman banjir tu betul lah. Okay. Hospital swasta ke? Okay, ya betul. Dekat hospital swasta lah. Maka kena jaga betul. Tapi tak tahu lagi punca daripada mana sebenarnya jangkitan kuman ni, tak tahu lagi. Sama ada kena dekat makanan ataupun daripada air banjir tu sendiri. Tapi so far masa kita makan hari tu, tak adalah kata makan benda yang basi ke benda dah berbau pun tak ada. Nak kata pergi redah air banjir pun sikit-sikit je. Cuma maybe lah lepas kita redah air banjir tu, maybe tangan kita pergi sentuh air banjir, pegang bot, lepas kita tersentuh muka. Aku jenis yang suka sentuh muka sikit, tu yang bahaya tu. Tu kadang-kadang jerawat cepat naik. Faham tak? Sebab kadang-kadang hidung gatal. Pasal KA selalu garu hidung kan, sebab cepat gatal. I think kat situ lah kot. Sebab aku selalu tersentuh air banjir, lepas tu tangan macam ni. Tu yang bahaya lah. Sebab dia benda kuman kita tak nampak sebenarnya. Okay, dah 5 tinggal 5. Dah solat. Okay, terus. Ya. Waalaikumsalam. Boleh. Ambil tekanan darah, boleh? Maaflah, saya ni seorang-seorang. So, buatlah lah bagi orang teman. Wah, ramai. Salam. Ada sakit? Tak ada, okey je. Ada sirik lagi ke? Tak ada dah. So far okey. Muntah tak? Muntah-muntah. Itu ubat Ya betul. Probiotik. Probiotik. Guys dah dapat dah probiotik. Baru minta tadi. Ni boleh makan terus. Tak apa, saya ambil yang ni lah. Yang ni satu je? Ya. Okay, settle. Alright. Jari. Alright. Oksigen normal. Oksigen 100. 100. Excellent. A plus oksigen. Okay. Ya, tengah check blood pressure dulu. Macam tunggu result SPM. Okay. Normal 112 55. Okay. Terima kasih Nas. Okay, alright. Okay. Dah check baby selamat. Tadi kan minta probiotik, dapat dah. So aku teringat macam masa buat box tu kan, yang dekat Batuan Banjir tu, korang cream baby tak cukup sampai nak minta probiotik, dapat probiotik. Aku rasa doktor tengah tengok live ni. Tengah check ni jap blood pressure jap. Tak tercabut Tak akan. Cek sudah temperature. Okay. Okey, 36 tak ada. Tak demam Tak ada. Okay. Dahsyat juga dia picit ni. Tadi Apa okey je. Dua klien that we got adalah Hershey yang korang beli coklat tu. So itulah klien Carol Amin dulu. So Hershey tu tugasan kita orang ialah kita orang kena bina satu sistem yang boleh scan plus sold out dinding. Kejap sebab cerita ni interesting tau. Let me share with you. Kejap tambah dinding kejap. So KA kena design satu sistem yang mana boleh scan plastik pembalut chewing gum Hershey tu ada faulty ke tak plastik tu sebelum dia masuk ke manufacturing line. Faham tak? Jadi kita orang design lah, buat daripada coding MATLAB, buatkan kamera, webcam, buat sistem apa semua untuk check plastik tu ada error ke tak. And benda tu kita akan terus check whether boleh implement direct ke kilang Hershey ke tak lah. Itu je. So on the actual design day,
setiap kumpulan ni akan kena present diorang punya final design tu, and then industry player akan datang. Okay, diorang akan datang untuk tengok kita punya design tu lah. So pada masa itu boleh jadi company tu akan ambil design kita and implement dekat dia punya kilang, ataupun maybe juga dia offer kita bekerja on the spot untuk kerja dekat situ. Okay, company tu bayar ke KA tak sure, tak ingat, macam tak bayar pun sebenarnya. Tapi company, projek kita orang menang lah, one of the top 3 kalau tak silap. Ada AT&T award apa tak kita orang dapat untuk best design juga benda tu. And then thesis dia pun nipis je, tak panjang pun. Sebab tu bila KA balik kat Malaysia kan, borak dengan kawan-kawan kan. So kawan-kawan dia kata dia ada Viva. Korang panggil apa? Viva ke Viva? And dia orang tunjuk dia orang punya thesis paper tebal. Jadi aku macam okay, nampaklah beza lah cara US dengan sini kan. So tak apalah, masing-masing berbeza lah. Cuma yang bezanya dekat sana dia orang tak ada internship. Ada, cuma tak diwajibkan. Kalau nak ambil, tak nak pun tak apa. Personally KA lagi suka tak ada internship. Why? Sebab dia menjimatkan masa korang, which is korang belajar je 4 tahun tu, habiskan secepat mungkin. Lepas tu korang grad, terus masuk kerja, terus belajar, terus develop skill korang. Okay? Sebab tu KA grad umur 22. Ada orang grad umur 23, ada orang grad 24. So kita orang jimat masa sebab kita orang tak ada internship. 8 bulan semua kita orang tak ada. So jimat masa kat situ lah. Jadi umur 22 tu KA dah grad, balik Malaysia menganggur dalam 3 minggu, sebulan macam tu, terus masuk oil and gas. Saya mula kerja awal, saya masuk oil and gas umur 22 lagi. KA kenal Ahmad Johan ke masa Vanderbilt? Ya, dia my classmate lah semua lah. My best friend kat sana lah. Okay. KA fully government sponsor ke? Ya betul. Itu saya serve bond for 6 years lah. Lepas habis bond baru saya resign. Faham itulah situasi dulu lah. But dahsyat untuk pergi ke negara yang bercakap English dengan kita yang tak pernah keluar pada Kelantan ni. Sangat mencabar sangat mencabar. Aku nak survive masa tu memang aku nangis. Memang nangis. Sebab dekat sana ada juga orang yang tak disebut perkataan tu violation. Yang orang yang jenis perkauman sikit lah. Ada yang halau KA balik Malaysia. Dia kata go back to your country, learn English and come back again. Dia macam halau kita balik lah. Sebab dia tak faham bila KA borak English dengan dia lah. So itulah realiti bila duduk dekat tempat orang. Tapi mental kena kuat betul. Itu je. Tapi the fun thing is lah, let me tell you one story. Masa tu first day sampai ke US kan, so kita orang satu grup Malaysia ni kan, budak-budak Melayu ramai yang nama Muhammad kat depan kan. Masa tu kan orang kata nama Muhammad apa semua susah sikit nak masuk US kan. Nama aku Khairul kat depan. So Mak Saleh tak nampak pelik sangat lah. Sebab sana kan faham lah kan. You get what I mean lah kan. Okay. Masa tu grup kita orang yang nama Muhammad semua kena tahan. KA lepas. KA lepas sebab nama Khairul kat depan. So lepas lah. So aku pun kena tunggulah kawan-kawan aku yang nama Muhammad, nama Ahmad ni kena tunggu diorang dalam sejam 2 macam tu barulah diorang dilepaskan daripada immigration lah. So sambil jangan tulis kat komen tak, jangan nanti KA kena violation. Jangan tulis. Biar je. Korang dengar je tapi jangan tulis apa-apa pasal benda ni. Okay. Alright. Lepas tu sambil aku tengah tunggu geng-geng KA yang nama Muhammad ni selesai apa semua ni, tiba-tiba aku dengar immigration dia macam tengah kepoci kan. Sebab ada selebriti nak masuk. Aku macam siapa yang semua orang tengah kalut ni? Rupanya Paris Hilton nak lalu immigration. Okay. Dia lalu pula kan dengan selamba bawa, dengan jalan dengan bag, dengan dia punya compact powder. Macam dalam movies biji lah. Dia jalan relax je. Scan-scan ke lepas. Memang VIP ni. Aku macam ya Allah, aku dengan member kan dah lah bau. Kau bayang kau bawa naik flight daripada Kelantan
pergi KLIA, daripada KLIA kau naik flight lagi pergi ke US. Kau sampai US, kawan-kawan kau dengan tak tidur dalam flight, kawan-kawan kau kena tahan 2 jam. Kau pula duduk seorang dua dekat tepi keseorangan dengan yang berjaya lepas lah. Kau tengok kaca shot tak apa-apa tu, tengok Paris Hilton lalu depan kau, boleh potong line immigration. Kau macam, what's going on? First day sampai dah jumpa Paris Hilton. Kau rasa memang ni lah, beza lah. Itu Paris Hilton. Ada juga story terjumpa Taylor Swift. Masa tu KA pergi Cheesecake Factory dekat US lah. Masa tu kita orang student kan, duit bukan banyak sangat pun, sahaja nak pergi makan cheesecake, duduk dalam kedai tu. Tengah-tengah makan, Taylor Swift lalu kat belakang. Masa tu dia pergi makan dengan apa dah nama band tu, dia band Nashville lah, Hot Celery ke apa, aku lupa dah nama band tu. Tapi dia bawa bodyguard semua lah. So ni meja KA, ni meja Taylor Swift, dia dekat belakang. Tapi masa tu Taylor Swift dia masih lagi dalam country style, dia tak masuk pop style lagi lah kalau tak silap time tu lah. Tapi bodyguard dia ramai lah. So nak ambil gambar pun nak ambil dengan apa. Zaman aku tu iPhone ni baru generasi ketiga, tu pun tak keluar lagi kot aku rasa. Yang ada compact camera, yang beli compact camera tekan keluar lens macam tu, itu je kamera yang ada. Okay. So memang nak kata perkataan selfie pun tak wujud sangat lagi pun time tu. Jadi itu sekadar kenangan lah. Orang kata nak sembang ni boleh je sembang macam-macam, tapi itu cerita betul lah. Cerita betul. Okay, so memang tak kenal lah. Bukan tak kenal, apa kata, tak ada benda yang boleh diguna untuk ambil gambar. Sebab kita orang phone pun tak ada zaman tu. Zaman tu KA nak call family ke guna laptop. Dia bukan guna Skype, dia OVO, kenal tak? OVO. Tak tahu ada lagi ke tak sekarang lah. OVO tu lah yang kita orang guna dulu untuk call family apa semua daripada sana lah. Bestnya dengan KA, yep. Tak, dia best cerita zaman-zaman dulu ni. Apa lagi cerita yang best? Sekejap tengah record lagi. Apa cerita best lagi zaman US dulu? Sekejap tengah fikir lagi. Alah, lupa lah. Korang tanya lagi nanti kalau tengok KA cerita lagi. Cerita lagi best dengar. Oh, ni ada lagi satu cerita. Alah, bukannya tu silap. Tak ingat. Okay, kejap. Pernah sekali yang buat, lupa dah, nasi kerabu apa tinggal dah. Kejap tengah baca lagi. Paris Hilton dengan Mek Yah mana lagi lawa? Mek Yah lagi lawa. Okay, uni main sport apa? Okay, good question. Okay, tak ada main sport apa, cumanya dulu saya kuat jugalah pergi gym apa semua kan. Sebab tu aku dulu baca skeping dekat zaman uni pun. Tapi uni kita orang dia ada stadium sport center dia sendiri tau. So dalam tu complete gym, swimming pool, apa nak kata, track apa semua complete satu tempat. Jadi memang seharian tu kalau sini je tau akan spend 2-3 jam tu dekat situ saja. Pergi gym, pergi track, pergi swimming every day. Itu yang KA buat setiap hari apa semualah. Dan dekat sana kita orang duduk rumah macam depends. Ada yang duduk kat apartment apa semua. KA duduk macam apartment suite lah. Jadi rumah yang kita orang duduk tu akan jadi tempat berkumpul ramai-ramai. Sebab aku ni gelaran zaman belajar dia orang panggil ibu, mother, sebab aku suka masak. So memang aku banyak masak untuk budak-budak junior apa semualah. KA jumpa siapa lagi artis international ramai, tapi tak ingat dah lah. Macam-macam pergi sana sini. Okay. KA kena temeh tak zaman tu? Zaman tu belum lagi. Sebab zaman tu KA pun baru nak belajar sosial media apa semua. Tak kena lagi lah time tu. KA sakit apa? Jangkitan kuman banjir. Dia macam dia nak tanya ni pasal raya dekat sana. Okay, let me tell you sedikit story lah pasal bulan puasa dekat US. Macam mana kita orang
berpuasa dekat sana. Okay, dekat US ni berpuasa biasanya akan, okay, dia ni soal okay, baru tambah biasanya puasa ni dia musim panas lah, musim sama, jadi waktu dia panjang sikit. Jadi sahur tu aku dah lupa dah pukul berapa, tapi puasa dia kalau kita lebih kurang dalam 12 jam puasa. Kalau kita dalam 13 jam kan, sahur habis pukul 6, buka puasa pukul 7 dah 13 jam setengah. Sana puasa nak dekat 15 jam macam tu. So memang lama lah dia punya waktu tu. So kita orang ni student, duit tak banyak. So apa kita orang buat ialah kalau sahur tu biasanya aku akan pergi kedai India yang halal. Aku akan beli lauk macam contoh tikka masala ataupun chicken vindaloo ke apa, dia akan jual satu tub tu macam banyak lauk tu. So untuk sahur kita orang akan masak nasi dalam bilik, and then ambillah satu scoop ayam kari ke chicken vindaloo kan. Itulah KA punya sahur. Okay, lepas tu sahur whole day, lepas tu masuklah waktu buka puasa. So buka puasa bila nak jimat, kita orang pergilah dekat masjid. So masjid dekat sana dia bukan rupa masjid, dia akan panggil Muslim Center lah. Contohnya dia akan ambil panggung wayang dijadikan Muslim Center, ataupun gudang-gudang yang terbiar dia akan convert jadikan masjid lah. So sangat susah lah korang nak cari masjid ada kubah apa semua, tak ada. Most likely korang akan jumpa macam office ataupun kedai yang biasa, tapi dalam tu jadikan masjid. Okay? Even dekat sana, dekat universiti kita orang tu pun, solat Jumaat time tu pun memang dekat sana diorang buat dalam bawah basement gereja. Sebab situ je space yang ada. Dia panggil macam multi faith center. Kira whoever yang perlukan tempat tu untuk agama masing-masing boleh gunalah time tu. Jadi masa contoh kalau dewan tu diguna untuk sembahyang Jumaat, kita akan tukar dewan tu jadi tempat sembahyang Jumaat. So kalau ada lambang-lambang agama lain ke apa ke, dia akan tutup lah dengan kain apa semua, and then sembahyang Jumaat kat situ. Macam tu lah. Faham dekat sana bukan kata kena masjid kubah semua, tak adalah. So whatever yang, tapi zaman sekarang saya tak sure sebab dah 10 tahun dah. Aku tinggalkan US dah lama sangat dah sebenarnya. So zaman dah berbeza lah. Tu je. Ni pengalaman realiti lah zaman dulu. Maksudnya US tak ada masjid, ada je. Cuma macam KA kata, dia masjid tapi dia bukan bentuk macam masjid dekat kita ni, bukan. Bukan. Itu saja. Vanderbilt, ya betul. Kat uni join tarian tak? Join? Oh, lupa. Aku juga dulu adalah ketua koreografer untuk tim Malaysia. Sebab kita kan ada hari kebudayaan dia macam ANYF, Asian New Year Festival. Maksudnya semua negara-negara Asia akan berkompet negara mana yang akan perform tarian yang paling power lah. So aku join 2 tahun. Tahun yang pertama tu KA sebagai dancer yang buatlah tarian zapin apa semua kan. Tahun kedua tu aku step up jadi head choreographer. Masa tu kau jangan dek, Asmara Dana tu music memang aku guna Asmara Dana. Tapi tarian macam macam kayu. Tapi itu pun leadership juga. Situlah juga KA belajar leadership. And then daripada situlah sebenarnya datang inisiatif nak promote Malaysia ni. Inisiatif promote Malaysia ni bukan keluar Terengganu aku ni. Bukan datang daripada Carol Aming dah jadi famous semua sekarang, bukan benda tu aku dah buat daripada zaman aku student lagi. So zaman masa KA kat US, I really put effort untuk promotekan Malaysia ke mata dunia lah. So salah satu benda yang KA buatnya ialah dia macam ni. Every year kita akan ada, siapa gelap tu? Ada orang. Tak apalah, never mind. Okay. Alright. Okay, so dia mengigau kot. Tak apalah.
Okay, sambung. Okay, apa benda tadi aku lupa dah. Tak habis lagi tu. Okay, tak apa, never mind. Okay, so untuk promotekan Malaysia dulu, apa yang KA buatnya, contohnya every year kita akan ada sambutan Hari Raya tau, untuk Malaysian students dekat sana lah. And kita panggil lah juga Mak Saleh apa semua kan datang apa semua. Tapi kecil-kecilan lah. Cuma tahun tu KA jadi presiden Malaysian student, and I told all Malaysian team, I said this year I nak buat the biggest among the biggest lah untuk promote Malaysia. So biasanya kita akan buat Hari Malaysia tu dekat macam dewan-dewan, dewan-dewan apartment, dewan-dewan orang kata apa dah, dewan-dewan kelas macam tu lah. Tapi aku macam nak go all out. Aku kata kita nak buat dekat ballroom. Okay. So KA pun dengan dana yang ada yang tak banyak lah, kita kutip dalam $20 seorang student kan untuk cukupkan dana semua. Kita pun cari ballroom yang ada meja bulat-bulat tu. So kita ambil catering makanan Malaysia, and then KA decide I want to make that night ialah malam kita promotekan Malaysia. So apa KA buat? KA introducekan fashion show. Okay, fashion show tu pula aku minta Mak Saleh dengan Minah Saleh memperagakan baju-baju yang ada kat Malaysia lah. Baju Melayu, baju kurung, baju Cheongsam apa semualah, all the bangsa yang kita ada dekat Malaysia ni. Tu satu. And then second, sebelum Hari Raya tu KA balik Malaysia sekejap, sebab nak jumpa family kan. Sambil balik tu KA pergi dokumen video-video dekat Malaysia, sawah padi, pantai, bangunan, wow, nature, pokok kelapa, semua compile video tu, pergi ke US balik, and then kita showcase video tu kepada orang ramai lah semasa event tu. And then at the same time kita tunjuk Malaysian cuisine, kita tunjuk nasi lemak apa semua. Itu semua benda-benda yang kita buat untuk educate masalah lah. Jadi benda tu walaupun social media tak ada lagi, walaupun view aku 1-2 view, walaupun follower kata kawan-kawan seorang dua ke apa ke, we still do it because of passion, yang memang kita betul-betul nak buat benda tu. Faham Okay, dah sampai dah tu. Aku rasa maybe takut ni kot dia tersedar agak mengigau ke apa kan. Okay, dan dia KA dah tambah lagi sekali sambal, KA tambah sold out tadi. Okay, buat kerja part time dekat sana. Buat dulu KA ada buat part, dia macam ni dekat universiti. Dekat sana kita orang visa student, kita orang bukan visa pekerja tau. So kita orang cuma boleh buat part time dekat dalam universiti sahajalah. So ada a few option kerja yang korang boleh buat. Sebagai contohnya korang boleh part time dekat dining hall kalau nak cuci pinggan apa semua. Tapi aku tak ambil lah job yang tu sebabnya yelah, faham lah, makanan tu bukan semuanya halal kan. Jadi aku malas nak sertu-sertu semua ni, aku malas. Okay, so aku tak ambil yang tu. So job yang KA ambilnya 2 job. Satunya KA jadi seorang tutor, math tutor. Satu lagi paper grader lah, ni assistant kepada profesor lah. So yang math tutor tu maksudnya every night, Isnin sampai Jumaat, kita akan duduk dekat satu bilik tu daripada pukul 8 malam sampai 10 malam. Kita standby je kat situ, buat kerja kita pun tak apa. Tapi kalau student walk in, student boleh consult kita lah macam mana nak selesaikan math problem ke, apa-apa soalan engineering lah. So KA akan jadi tutor diorang and ajar macam mana nak selesaikan masalah tu lah. Tu satu. Okay, office hours aku lupa dah term dia. Lepas tu yang kedua, KA ambil job untuk grade paper, apa paper bukan math, calculus, paper calculus. KA jadi untuk check ni lah, student punya marking exam tu, check markah betul ke tak apa semua lah. Itu je. Tu 2 job yang KA buat lah. So kalau jadi tutor tu sebulan, satu semester akan dapat gaji $1,000. $1,000 dalam RM4,000. Tak, RM3,500. Time tu currency rendah lagi lah, RM3,500 untuk tu lah apa nama. But on top of that, ada juga cara lain yang buat duit. KA jadi sukarelawan untuk conduct test. Macam contoh
ada satu department tu, department research dekat universiti tu, dia nak buat research, contoh dia nak study human brain kan. So aku pun volunteer masuk. Contohnya kita akan masuk mesin MRI, dia akan scan otak kita sambil kita main game and also solve equation apa semua untuk dia study kita punya otak lah. Selamat je, jangan risau, bukan tak selamat, aku masih hidup sampai sekarang. Okay? So benda tu yang KA buat, volunteer, dapatlah $100 sekali session. Ada yang kita buat participate dalam questionnaire, macam-macam lah. So depends lah. Ada banyak cara nak buat duit sebagai student sebenarnya. And then duit yang KA dapat daripada part time tu, KA simpan and beli kamera. My first camera was Nikon D7000. Itu kamera yang KA simpan untuk ni lah, untuk buat videografi. Sebab aku memang start daripada zero. Okay? Memang tak ada follower, tak ada kamera, tak ada gear, tak ada apa. Okay? Memang start daripada zero, se-0,0,0,0,0-nya, daripada view zero pun sekalipun. Sebab tu zaman sekarang kalau ada orang macam mengeluh kenapalah video aku tak FYP, dapat 20,000 view tapi mengeluh sebab tak FYP. Trust me, it's not about views lah sebenarnya. It's about how far you willing to go, walaupun seorang je yang tengok video tu. Sebenarnya. Okay. Cerita hantu US ada ke? Esok lah tengah hari lah cerita hantu. Jangan risau, okay, akan banyak lah dalam hospital ni. Memang 3-4 hari aku duduk hospital ni memang akan bosan. So korang standby, okay, akan banyak live. Kita akan banyak bercerita 2-3 hari ni. Okay, kenapa kena warded? Okay, saya ni infection. Dia jangkitan kuman banjir sebenarnya. Ada orang tanya sale dah berapa? Okay, sekejap KA pun tak check tadi. Okay, sale kita dah duduk borak-borak bertambah lagi 25,000. So RM125,000. Terima kasih. Thank you so much. Suara aku pun dah what's up guys. Okay. Okay, tak ada girlfriend ke kat sana? Ya Allah, tak ada. Tidur pun tak ada kat sana. Aku ni penat daripada zaman belajar lagi sebenarnya. Dulu the first semester kita orang tak ada weekend langsung tau. Kita orang kelas non-stop Isnin sampai Jumaat. Sabtu dengan Ahad kita orang akan ada kelas tambahan daripada pukul 8 pagi sampai 6 petang. Okay, 8 pagi sampai 6 petang kita orang akan ada ulang kaji balik apa kita orang belajar daripada Isnin sampai Jumaat. Sabtu dengan Ahad tu kelas daripada 8 pagi sampai 6 petang. Malam tu pula 7 sampai 12 malam tu pula untuk buat assignment pula, untuk submit. Okay, so ulang lah 4 bulan non-stop. Amik kat mana KA? Rahsia. KA berapa tahun oil and gas? 6 tahun. Saya 6 tahun oil and gas. Ramadan ada kami. Okay, insyaAllah. Tapi like I said lah, the toughest year yang KA pernah handle ialah tahun ketiga. Sebab dalam dunia engineering, I think semua budak engineer faham kot, tahun ketiga lah syllabus yang paling susah. Sebab masa tu lah korang ada dynamics, korang ada thermodynamics, korang ada static, korang ada apa lagi heat transfer, heat transfer apa semua tu. Itulah tahun yang paling susah nak belajar. Sebab topik dia semua susah-susah. Tahun ketiga, thermofluid, betul, fluid mechanics and everything lah, mechatronic, semua tu, coding, semua tahun ketiga. Okay, tahun ketiga lah aku pegang jawatan ketua pelajar Malaysia kat sana. Tahun ketiga lah KA buat yang sambutan Hari Malaysia besar-besaran tu. Tahun ketiga lah KA lead choreographer yang menari Malaysia tu. Tahun ketiga lah aku volunteer. Oh, volunteer ni best. I need to cerita this story. Korang nak dengar ke? Cerita ni best. So let me tell you kejap Okay, Alkisah dia macam ni. Every year dekat US kita ada satu minggu yang dinamakan spring break. Okay, yang korang nampak dalam movie kan, biasa spring break ni adalah minggu di mana Mak Saleh, Minah Saleh akan keluar berparti, pergi dekat pantai, buat benda-benda liar, faham tak? That's why dia panggil spring breakers lah.
Tapi kita budak nerd wak. Kita budak skema. Kita tak buat benda-benda macam tu. Kita masih ada iman yang teguh. So kita tak buat lah benda-benda macam tu. So apa kita buat? So spring break kita ada option untuk pergi buat volunteer. Okay? Buat CSR lah. So masa tu dia ada nama dia ASB dia panggil. Bukan amanah saham berhad ASB yang letak dekat bank tu, bukan. Dia panggil alternative spring break. Maksudnya spring break untuk orang yang tak cukup liar lah, macam aku. So benda tu tak ramai Malaysian yang masuk, tapi KA sebab dah ramai sangat kawan Malaysia, and I felt like aku cuma tinggal setahun setengah lagi kat US. So I need to do something different, yang benda yang KA boleh tambah gila-gila pengalaman sebelum balik Malaysia. So I step out of my comfort zone. KA pergi sign up benda tu. Masa tu almost tak ada pun budak Malaysia yang buat benda tu. Tak ramai lah, seorang dua yang buat. So KA pun decide untuk masuk lah. So bila kita masuk, apa yang diorang buat ialah diorang pilih secara rawak, and diorang gabungkan dalam 10 orang students untuk bawa pergi volunteer ke sesuatu tempat lah. So KA sign up. Dalam group tu ada 10 orang kalau tak silap. Aku seorang je Melayu, aku seorang je Malaysian, and aku seorang je Islam dalam tu. Dalam my group tu ada Mak Saleh, ada Jewish, Yahudi, ada Chinese, ada Italian, ada inilah Mak Saleh, semua segala jenis lah. So kita pun dipilih untuk volunteer dekat Animal Sanctuary dekat New York. Okay, so aku dapat peluang untuk pergi ke New York lah. New York, nampak kata Nicki Minaj kan. So naiklah bas pergi ke, kita orang couple pergi dekat New York tu. So bila sampai dekat New York tu, sebelum pergi volunteer, kita orang jalan-jalan dulu dekat New York City. So masa tu Trump tak jadi presiden lagi tau. So aku siap pergi bergambar depan Trump Tower. So masa tu Trump dia famous dengan The Apprentice kan.